Oh, pasal sayang. Oh, semua saya dah lost girl lah aku rasa. Oh, banyak dah. Oh, tiga dua orang ke? Go. Senang mula kerja. Ayo, so, one. Tebak lu. Batu tu. Ah, ya. I'm gonna kill him. Cak. Yes! Cik. Paling malu eh. Aduh, malu chicken tu. Apa apa? Ah, chicken, guys. Siapa jadi kill? Kau lu?